Bermula 1 Februari, lesen memandu Malaysia dan lesen kenderaan motor boleh diperbaharui melalui aplikasi MyJPJ. Menteri Pengangkutan Yang Berhormat Anthony Loke berkata, pertambahan fungsi baharu itu dapat menjimatkan masa dan kos selain kesesakan di kaunter JPJ. Pelaksanaan urus niaga, pembaharuan LKM melalui aplikasi ini akan dilaksanakan secara berfasa, di mana pada peringkat permulaannya hanya melibatkan kenderaan persendirian individu ataupun untuk warga negara. Dalam masa yang sama, aplikasi MyJPJ turut memperkenalkan satu lagi fungsi baharu yang membolehkan pemilik kenderaan berkongsi digital road tax kepada pengguna lain. Ini ialah untuk respons kepada pengguna-pengguna e-road tax ataupun e-LKM ini yang mengatakan bahawa apabila mereka bukannya pemilik tetapi kadangkala mereka menggunakan kenderaan pemilik lain ataupun ayahnya ataupun ahli keluarganya, maka ini boleh diselesaikan melalui e-kongsi.